penting. Pasal kita tentang wanita dan politik. Pada awal tadi kita membahaskan tentang naluri wanita, kekuatan wanita di mana, kekuatan lelaki di mana. Sebenarnya wanita terlibat dalam politik ini adalah satu perkara yang penting juga. Maknanya wanita ada peranan yang boleh dimainkan dalam politik. Itu kita setuju. Okay, cuma sekarang ni apa yang kita harus tahu ialah di mana kita nak meletakkan pelibatan kita. Sebab itu saya daripada awal lagi, saya punya pendirian cukup mudah. Wanita ini merupakan insan yang dicipta begitu bagus dalam mengurus tadbir rumah tangga. Wanita ini dicipta cukup bagus dalam mendidik anak-anak. Wanita ini dia cukup bagus untuk menjaga masyarakat. Ini wanita. Sebab itu kalau wanita terlalu beria-ia, bersungguh-sungguh sangat, bersungguh-sungguh benar nak keluar, nak tinggalkan tanggungjawab asal ni, dia nak buat benda lain. Dia nak jadi reformis, dia nak jadi demonstran, dia nak jadi pendebat, dia nak jadi politician, dia nak tinggal segala-galanya, dia akan merosakkan masyarakat. Maknanya kalau wanita ni nak jadi politician, dia boleh jadi politician, tapi bukanlah bermakna semua wanita menjadi politician. Bukan semua wanita jadi ahli politik. Bukan begitu. Maknanya kita perlu ada ahli politik daripada kaum wanita supaya permasalahan wanita ini dapat di-channelkan. Kita dapat hantar kepada menteri wanita, kita dapat hantar kepada wakil-wakil ahli politik wanita untuk suarakan dalam kerajaan. Soal wanita nak sokong mana pembangkang ke kerajaan itu hak wanita. Hak wanita yang boleh ditentukan ketika pilihan raya, betul tak? You pergi mengundi, you pilih parti mana you nak undi. Tapi jangan sampai kita beremosi dalam politik, kita tinggalkan perkara yang lebih penting, iaitu keluarga kita. Kerana kalau kita tinggalkan keluarga, yang mana orang lelaki tidak sehebat wanita nak jaga keluarga. Bila mana orang perempuan tinggal keluarga, maka inilah masalah yang kita lihat. Masalah rempitnya, masalah anak-anak nak terbiar dengan kes buang bayi, dengan kes dadah. Kenapa? Kerana wanita lupa bahawa tanggungjawab utama ni bukan bermakna orang lelaki tak bertanggungjawab, bukan. Kerana itulah lalurinya, itulah tradisinya. Sekian lama saya dibesarkan oleh siapa? Oleh mak saya, ibu saya. Ibu saya mendidik saya hingga saya menjadi seorang insan yang baik kerana jasa ibu saya. Kalau ibu saya tak ada kat rumah, sibuk dengan nak bawa saya pergi demonstrasi, betul tak? Sibuk dengan benda-benda yang tidak berfaedah, pada akhirnya saya juga akan menjadi mangsa. Itu sebagai anak-anak tadi jadi mangsa. Jadi mangsa, saya menjadi mangsa daripada kecil. Kalau dia diajar berdemonstrasi sampai ke besar, dia jadi demonstrasi. Sebab dia akan kata ibu saya membawa saya ke demonstrasi. Kita kena bezakan politik yang membina dan politik yang menghancurkan. Politik boleh. Ketika kita belajar universiti, ketika saya di universiti, ramai wanita-wanita pelajar-pelajar perempuan yang berpolitik. Mereka berpolitik, malah mereka yang berpolitik ini bila mereka belajar, keputusan mereka baik. Mereka ambil keputusan peperiksaan dalam universiti baik. Dalam masa sama mereka terlibat dalam NGO dan sebagainya, tak ada masalah. Tapi mereka perlu bezakan waktu mana mereka ber-NGO, waktu mana mereka menjaga hal soal rumah tangga dan sebagainya. Jadi kita kena imbang. Okey Anan, yes. Kita pergi ke topik yang lain pula. Syaifah, saya nak tambah 30 saat. Contohlah apa yang saudara Adnan cakap tu betul. Saya ada dapat satu email lah. Email ni email kelakar sikit lah. So, bab dia bab fiqah. So di situ ustaz tu atau ustazah tu tulis dalam soalan, apa itu bersih? Dan kalau kita dalam segi Islam ni kita tahu bersih itu suci, okey, daripada segi baunya, daripada segi rasanya, daripada segi rupa bentuknya lah. Ada satu soalan dia tulis apa itu bersih. So budak ni tulis atau bersih itu 3.0. So maksudnya pemikiran tu mungkin dia tahu mak ataupun apa keluarga dia bawa dia ke tempat bersih 3.0 dan dia didoktrinkan dia jadi seorang yang tidak orang kata budi pekerti lah. So itu sebagai contoh. Itu implikasi dia sebenarnya apa yang kita lihat kalau berlakunya perkara macam ini. Dan itu adalah juga satu elemen atau faktor yang kita boleh lihat pembentukan remaja atau pembentukan belia dekat situ. Kita dah nampak di mana alirannya. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Gulam ya. Alright, kita akan pergi ke tajuk yang lain. Tetapi dia bersambung dengan tajuk daripada awal tadi forum kita dia bersambung. Kita melihat pembabituan wanita ni sehingga ditempelak hebat. Sehingga ditempelak hebat, dimaki, dihamun ya Prof digunakan perkataan-perkataan yang tak sesuai, mengatakan wanita-wanita ini adalah wanita-wanita yang tak baik, apa semua. Tapi yang masalah yang lebih besar sekarang kita hadapi adalah ikon wanita sendiri. Contoh tadi Gulam dah sebut nama tadi Presiden bersih menggunakan wanita. Ada seorang lagi pun menggunakan wanita juga, ikon juga. Saya akan pergi ke slide lagi satu ni yang kita nak wanita semua baca. Kalau boleh baca, tak ada kita fahamkan ya. A man married to a woman who is